Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera semua Baik, selamat datang ke kelas sejarah bersama Cikgu Adis Baik, pada kali ini uh, Cikgu akan uh, membantu calon-calon bagaimana cara untuk mengingat fakta, menguasai fakta dengan cara yang paling mudah uh, bagi tajuk yang seterusnya Okey, melalui kaedah 1T5F baik sebelum ini cikgu dah jelaskan bahawa maksud 1T5F ialah satu tajuk 5 fakta satu tajuk 5 fakta maksudnya dalam banyak-banyak fakta bagi tajuk itu calon hanya ingat 5 fakta yang mampu calon ingat yang mampu calon kuasai sahaja ya yang paling besar yang paling penting isi pentinglah ni contohnya ya right Uh, kenapa? Uh, ini sangat penting kerana uh, cikgu dapati bahawa ramai calon yang lemah dalam penguasaan fakta, ramai calon yang tidak dapat menjawab soalan esei atau soalan struktur kerana lemah dalam fakta. Sebab itulah cikgu hadirkan video ini untuk membantu calon. Bagaimana dengan cara yang paling mudah untuk menguasai fakta? Baik, sebelum cikgu teruskan, cikgu mohon uh, perhatian semua, uh, bantuan semua, uh, mohon klik button subscribe di bawah dan cikgu berjanji cikgu akan menghasilkan video-video untuk membantu calon yang seterusnya. Okey, dah sedia dengan pen dan kertas semua? Right, kita teruskan dengan kemahiran menguasai fakta yang seterusnya. Baik, kita masih lagi berada dalam tingkatan 4 bab 1. Sebelum ini cikgu dah kata bab 1 ni aa, mungkin penting tahun ini sebabnya dia tak keluar tahun lepas dia keluar tahun 2018 sangat penting tahun ini baik kita pergi pada tajuk yang ketiga bagi um, bab satu ini yang cikgu rasakan penting juga tahun ini iaitu tamadun indus right bila Cikgu sebut Tamadun Indus, apakah fakta-fakta yang terbayang di fikiran calon? Apa yang fakta? Oh. Mungkin. Oh, cikgu saya ingat Mohenjo Daro Harappa. Yes, betul itu salah satu fakta yang sangat penting. Baik, apakah fakta lima fakta yang cikgu pilih bagi Tamadun Indus pada kali ini? Right, kita teruskan ya. Okey, fakta pertama yang cikgu pilih ialah lembah Indus. Lembah Indus. Yang kedua ialah bandar terancang. Bandar terancang. Yang ketiga ialah sifat keterbukaan. Sifat keterbukaan. Yang keempat, amalan beragama masyarakat tamadun Indus. Dan yang keempat, siapakah masyarakat tamadun Indus itu sebenarnya? Masyarakat Indus. Lembah Indus, bandar terancang, sifat keterbukaan, amalan agama, masyarakat Indus. Ingat lima fakta ini dan bagaimanakah ini? Mungkin ada calon tanya bagaimana cikgu, bagaimana cara kita nak uh, nak tulis esay ini? Ingat tak cikgu-cikgu ajar dekat sekolah, kita selalu gunakan fakta ayat lengkap ataupun fakta huraian dan contoh. Jangan lupa ajaran cikgu di sekolah sebelum ini. Follow. Right. Baik. Sudah bersedia semua? Kita teruskan dengan Tamadun Indus dengan fakta yang pertama iaitu Lembah Indus. Of course lah Lembah Indus nama pun lembah. Apakah yang calon faham dengan Lembah Indus? Right. Apakah huraiannya? Ini dia Lembah Indus di saliri sungai Indus of course lah sebelum ni cikgu dah kata dah semua tamadun di dunia bermula di lembah-lembah sungai kerana kedudukannya yang subur Right. Begitu juga dengan tamadun Indus yang bermula di lembah Indus, yang disaliri sungai Indus, dikenali sebagai tamadun Harappa. Ini nama lama bagi tamadun Indus. Jangan lupa tu. Right. Kenapa ia dinamakan demikian? Sempena nama bandar utama tamadun Indus iaitu Harappa. Mohenjo-daro dan Harappa. Diambilnya Harappa. Right. Di sini bermulanya pertempatan kekal yang wujud di sepanjang Sungai Indus. Kenapa orang sangat suka Sungai Indus ni? Ini salah satu soalan dia. Kan ada lima fakta tu dalam buku teks. Kan ingat tanah subur sesuai untuk pertanian dan so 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 tu right penduduk ni pula berjaya mengeksploitasi kelebihan sungai indus apakah apakah istimewanya sungai indus ni dia ada sumber air dia ada tanah yang subur ini kedua-dua ni adalah faktor yang sangat penting bagi sesuatu uh, pertempatan masyarakat right wujudnya kegiatan pertanian kerana ada kedua-dua ni dan kerana ada penduduk yang uh, melaksanakannya yang menjalankan kegiatan pertanian baik right. kerana adanya sumber air kerana tu, tanahnya subur hasil pun meningkat kalau hasil meningkat ramailah penduduk yang berpusu-pusu datang ke kawasan pertempatan itu maka penduduknya bertambah daripada pertambahan penduduk pertempatan kekal tu jadi, bandar pun berkembang. Lahirlah Mohenjo-Daro dan Harappa. Right. Dalam tamadun Indus ini juga ada bandar pelabuhan. Maksudnya, bukan saja kegiatan pertanian. Ada juga kegiatan perdagangan. Contoh, Lothal, Sutkagenkor. Dua ini adalah nama pelabuhan yang paling top dalam tamadun Indus pada waktu itu. Right. Semua faham ya? Semuanya bermula di Lembah. Indus. Right? Yang mewakili pembentukan tamadun Indus. Semua faham ya? Baik, kita teruskan dengan fakta yang kedua. Apakah fakta yang kedua, calon? Right, bersedia dengan pen dan kertas. Baik, seterusnya. Fakta kedua, bandar terancang. Sebut aja bandar terancang, cikgu yakin. ya Semua orang dah tergambar dah. Mohin daro dan Harapa yang sangat popular. Dan soalan ini juga sangat popular sama ada dalam struktur ataupun soalan esay. Baiklah, kita teruskan dengan apakah itu bandar terancang. Right. Bandar terancang tamadun Indus ini ada dua bahagian dan mereka dan uh, bandar ini dia dikelilingi oleh tembok. Ini istimewanya pada zaman dahulu. Uh, kalau rumah kita lah ibarat rumah kita ada pagar-pagar tu kan. Nah itu tembok lah tu. Ya, yeah, tapi kita zaman moden kita ada pagar ya. Yeah? Right, zaman dulu ada tembok ya. Yeah? Bahagian utama dia, bahagian utama bandar ini ada pusat pentadbiran. Pusat pentadbiran ini of course ialah pusat pentadbiran yang menjadi tumpuan masyarakat pada waktu itu. Alright. Yang kedua, dia ada tempat simpan hasil pertanian, ada bangunan pentadbiran. Itu bahagian utama. Okey, bahagian pentadbiran. Macam kita kat Putrajaya lah. Ah, ha. okey. Baik, right. semua ada kemudahan dekat sana kan? Right. Kemudian ada tempat keagamaan. Ini tu puan lah ni. Ya. Dan tempat mandi awam. Oh, mandi awam, tempat mandi awam tu bukannya mandi uh, beramai-ramai apa seksi-seksi uh, gitu tak. Okey, kolamnya besar. Okey, kolamnya besar. Di situlah uh, penduduk bila-bila uh, masa pun boleh mandi kat situ secara percuma. Dan bagi tujuan upacara Ritual okay, Sekarang ni kan uh, Bila masuk bab dua nanti uh, Calon akan belajar tentang um, uh, tam Dalam tamadun India Sungai Ganges Haa uh, ok Right. Bahagian kedua, ada apa calon? Ada kawasan perumahan. Siapa yang tinggal dekat sini? Ya, ha, selalunya ni masyarakat lah. Kawasan perumahan. Ciri-ciri dia disusun ikut blok. Berbentuk segi empat. Boleh imagine tak dengan bentuk uh, bentuk bangunan kita sekarang? Kemudian, setiap blok dipisahkan oleh jalan raya yang lurus. Kenapa ada jalan raya yang lurus? Uh, adalah sebab dia tu kalau jalan bengkok bangkang bengkok pula macam mana lah kenderaan nak lalu kan uh, ok kat dulu pun ada kenderaan dia ya yeah. dan bersambung sambung right ada sistem kumbahan ok sistem kumbahan calon kena faham sistem kumbahan ni apa calonnya Ha, macam kita sekarang, kita kenali sebagai logi penapis lah. Ya? Ha, sistem kumbahan tu untuk pengaliran air yang telah kita gunakan. Dan mandi ke, buang air besar ke, kencing ke. Ha, tu dia. Dan ada sistem saliran yang telah ditetapkan. Kemudian zaman dulu pun dah ada bilik mandi dah. Ada bilik mandi, ada tandas pun. Ha, zaman dulu ya. Zaman tamadun Indus lama dulu dah ada tandas dah. Ha, kita sekarang ni masih lagi ada orang buang bawah pokok dan sebagainya. ya. Okay. Now. Seterusnya, bahan buangan. Bahan buangan mana ni? Sistem kumbah ni lah. Dihantar ke pusat buangan di luar bandar. Okay. Dia salurkan. Adalah sistem saliran dan terusan dia tu nak bawa benda ni macam kita lah juga kan? Right. Bandar kemudiannya dihubungkan dengan sungai. Nape sebagai jalan perhubungan, okay? sebab kejayaan Tamadun Indus ni dia ada banyak kepakaran, dia maju dalam bidang ilmu geografi. Yang sebelum ni cikgu dah guna geografi pula, ilmu geometri. Sebab tu dia boleh bina uh, uh, bangunan yang berpetak-petak tu segi empat tu, ya. Yeah? Right. Kemudian ada kemahiran pembinaan, seni bina, ada seni apa, matematik, seni kesenian pun dah ada, right pertembungan dengan Mesopotamia dan Mesir purba tamadun industri juga ada menghubungkan jalinan dengan menghubungkan mungkin dari segi kepakaran ya dengan tamadun Mesopotamia dan Mesir purba. Maka lahirlah mutu bahan binaan yang semakin maju. Okay, contoh dia, hasil pembakaran suhu tinggi. Maksudnya, bahan binaan itu kalau dulu dia dijemur pada matahari, uh, ya, yeah, uh, sekarang ini dibakar. So, makin majulah kan? Uh, okay. Right, itu adalah berkenaan dengan pembinaan uh, bandar terancang tamadun indus cikgu harapkan uh, semua calon faham ya berkenaan dengan bandar terancang keluar macam mana pun insyaallah calon boleh jawab right seterusnya kita pergi pada Fakta yang ketiga iaitu sifat keterbukaan. Apakah maksudnya sifat keterbukaan ini? Sifat keterbukaan ini bergantung kepada masyarakat itu. Kenapa masyarakat tamadun Indus ini bersifat keterbukaan? Sebab dia mereka mampu menerima perubahan secara positif. Okey secara positif kita kena ingat ya. Right. Kenapa buktinya? Sebab masyarakat Indus ni ada buat hubungan dengan tamadun Mesopotamia dan Mesir purba. Hubungan dalam bentuk apa? Hubungan teknologi. Baik, buktinya ada sumber sumber Mesopotamia mengatakan bandar makan Melohar. Okey. Bandar makan Melohar. Okay, orang Mesopotamia sebut makan itu digelar sebagai makran. Melohar itu mungkin dimaksudkan Mohenjo-Daro. Ha, ini adalah bukti-buktilah. Contoh-contoh bukti, uh, contoh -contoh bukti uh, bagaimana uh, masyarakat, Indus membuat hubungan teknologi dengan kepakaran ya hubungan teknologi ataupun kepakaran dengan tamadun di luar uh, tamadun Indus terutamanya Mesopotamia dan Mesir purba ini menunjukkan bahawa masyarakat tamadun Indus ini sudah boleh menerima perubahan right seterusnya kita pergi pada fakta yang keempat iaitu amalan agama Apakah uh, amalan agama masyarakat Indus? Nah, kita tengok huraiannya. Ada amalan agama, right. Ada amalan agama. Okey, buktinya penemuan patung proto Siva. Ha, kalau kalau calon tengok dalam buku teks tu ada uh, gambar potong uh, patung proto Siva. iaitu objek orang duduk bersila style yoga. Okey, ada tiga tanduk di kepala lambang tiga dewa iaitu Brahma, Vishnu, Siva. Okey, dan masyarakat tamadun Indus juga percaya adanya Tuhan Ibu. Kenapa mereka percaya bahawa Tuhan Ibu itu adalah sebagai lambang kesuburan. Ha. Okey, so inilah dia penerangan berkenaan dengan amalan beragama masyarakat tamadun Indus. Baik kita beralih ke fakta yang terakhir iaitu fakta yang kelima masyarakat Indus itu sendiri siapakah masyarakat Indus right kita lihat huraiannya masyarakat Indus ini ada dua golongan iaitu atasan dan bawahan ingat ada atasan atas sekali dan ada bawahan siapakah golongan atasan right Golongan atasan terdiri daripada pendeta. Right. mungkin calon tanya, "Cikgu, kenapa pendeta, mana raja dia?" Ha. Tamadun Indus ni tak ada raja. Ya? Yeah? Ha. Calon dah belajar kan sebelum ni? Tamadun Indus tidak ada raja. So, siapa yang mengetuai pemerintahan? So, pemerintahan Tamadun Indus diketuai oleh pendeta right? Pendeta ni orang yang kuat agama. Ya, yeah. yeah, So dianggap kelas atasan utama. Ha. so sebagai raja dia lah, ya. Yeah. Mereka tak ramai. Ha. Golongan atasan ni tak ramai, tapi berkuasa dan mengawal aktiviti masyarakat. Sebab tu masyarakat tamadun Indus ni sangat taat setia kepada pendeta sampailah sekarang. Right, terutamanya dalam hal-hal yang berkaitan dengan agama agama. Right. Golongan bawahan taat pada pendeta. Ha, ini biasalah ya, golongan bawahan. Eh, Pedagang dianggap kelas atasan. Ha, okay. Pedagang. Ya. Yeah? Yang berurusan jual beli itu dianggap sebagai kelas atasan. Tiada bukti kewujudan raja. Ha, cikgu dah beritahu tadi. Ya. Tiada bukti kewujudan raja. Tapi pemerintahan tamadun Indus diketuai oleh pendeta. Right. Pemerintahan dipegang oleh pendeta, yeah. okay? Itu adalah golongan atasan. Ingat tadi berapa? Ada pendeta, ada pedagang, right? Ingat ada pendeta, ada pedagang, right? Kemudian golongan bawahan, okay? Ada petani dan buruh pertani dan buruh petani menjalankan kegiatan pertanian sangat penting ni mana-mana tamadun pun mesti ada pertanian even negara kita sekarang pun ada kegiatan pertanian ya right kenapa kegiatan pertanian ini memberi petani-petani uh, ini memberi sebahagian hasil kepada pihak berkuasa pihak berkuasa juga bergantung kepada hasil daripada para petani ini right yang keduanya buruh Okey, golongan bawahan yang kedua ialah buruh. Apa tugas buruh? Tugas buruh ialah menjaga kebersihan bandar dan juga membina tembok di benteng. Benteng tu apa? Ha, benteng. Ingat benteng tak? Okey, macam tembok lah ya. Di, uh, macam tembok lah. Ya. Yeah. Right. Membina tembok di benteng. Right. Seterusnya. Faham ya semua? Masyarakat Tamadun Indus ada dua golongan, atasan dan bawahan. Atasannya pedeta dan pedagang, bawahannya petani dan buruh. Soalan ini juga lama dah tak keluar ni. Alright, sebab itu cikgu pilih fakta ini sebagai fakta yang ke lima. Right calon, dah ready ya yeah, semua? Dah faham ya? Yeah? Baik, sebelum uh, cikgu tamatkan, uh, kita ulang balik apakah lima fakta fakta yang cikgu bin, yang kita bincangkan hari ini. Alright, cuba tengok yang ni eh. Hafal semua. Fakta pertama lembah Indus, fakta kedua bandar terancang, fakta ketiga sifat keterbukaan, fakta keempat amalan agama, fakta yang kelima masyarakat Indus. Ulang bersama cikgu, lembah Indus, bandar terancang, sifat keterbukaan, amalan agama, masyarakat Indus. Ha, kalau calon nak mudahkan lagi, cikgu uh, calon rekalah sendiri asalkan calon ingat apakah itu lembah Indus, apakah itu bandar terancang, apakah itu sifat keterbukaan, apakah itu amalan agama dan apakah itu masyarakat Indus. Right, semua dah faham ya? Mari kita teruskan. Okey, cikgu harap cikgu dapat membantu calon-calon mengingat fakta dengan cara yang mudah pada kali ini. Right. Uh, sebelum cikgu uh, akhiri, ingat sejarah, ingat cikgu adis. Cuba sebut. Ingat sejarah, ingat cikgu adis. Right. Uh, jangan lupa subscribe, uh, button di bawah, bantu cikgu supaya cikgu dapat hasilkan video-video menarik yang seterusnya untuk membantu calon menguasai fakta sejarah dengan cara yang mudah. Dengan itu sekian sahaja. Bye bye. See you.